I envy you. I envy you. Kau maksud dia? Dia bukan, dia tak, dia bukan kenapa Masya. Dia just nak meluahkan perasaan dia je. Ada chorus dia macam, "Oh, sedap saya lagu ni dah." Tapi dia the whole song tu memang dah sedap. Betul. Ha? Help me help. Hi guys. Welcome back to our channel for guest reaction. Tak nak buang masa. Kita nak terus react lagu baru dari Taeyeon. So, Taeyeon lagu baru ni baru keluar 4 hari lepas. Taeyeon. Let's go. Taeyeon. No, yo, damn yo. Bukan, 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 bukan. Invo, let's go. Invo, let's go. Invo. Woi, best. American challenge. Woi, mat. Mana cermin? Spek mahal tu. Cantik siu. Gila. Penari-penari dia boleh tahan juga. Oh, jantung emas. Kristal. Gila. Dia ingat dia atas treadmill tu. Aku nak beli aspek tu. Kuatkan sikit tu. Itulah aku nak kuatkan sikit. Best. So far best lah. So I envy you. I envy you. Kau maksud dia? Maksudnya dia, ni lah. Envy apa? Aduh, apa benda ni? Invisible. Bukan envy. Envy. E-N-V-Y. Nama Selayu apa? I need. Bukan. Aduh, aku nak. Nantilah, sekejap lagi lah. Dah lupa lah. Dia nak masak apa tu? Dia pakai kepala atas tu. Cemburu. MV. Kan? Bukan, tu internal MV. Shut up. Konsep ni. Zeus punya kingdom. Yeah. Ha, dia macam tentu ke. aku tak boleh. Tak kena. Suara dia. Even if I push you away, I can't beat you. Kenapa dia tak boleh terima lelaki tu? Mana hantar lelaki? Satu? Dia kata dia tak boleh nak mencintai lelaki tu. Nah, dia cemburukan lelaki tu lah sebab lelaki tu boleh tinggalkan macam tu je. Nampak? Sebab dia tak boleh nampak benda yang sama kat lelaki tu. Betul, nampak? Dia punya konspirasi teori tu. Tak nampak. Aku suka tengok dia punya macam small tattoo kat bahu dia. Mana? Small tattoo? Tattoo. Oh, dia bukan tattoo yang besar, dia macam satu tulisan kecil. Oh, tu. Eh, tak lah. Itu memang tattoo dia lah. Haa, permanent tattoo dia tu. Tak ada lah tu. Itu aku rasa dia terconteng tu. Adik dia conteng? Penari-penari dia macam Melayu ke? Dia pun macam Melayu tak? Sudah, nice lah. Terlalu feminine lah dalam MV ni. Dia macam lagu. Aku tak tahu nak tengok mana satu. Penari dia ke apa? Lagu ni macam cozy. Aku potong kau cakap Betul. Dia punya lagu macam cozy Indo lah. Cakap abaikan apa yang Syah cakap, kita akan bincang dua. Sebab Syah, dia merepek. Dia melalut sangat. Dia dah lama tak react, betul-betul. Sekali lagi. Aku nak cuba get into the video betul-betul lah. Syah banyak sangat merepek ni. Dia lama tak cakap. Lama tak keluar kamera. Tapi betul lah, dia punya konsep macam elegan, kaya. Macam kayangan. Tapi visual dia, lawa tu apps dia. Aku ada macam tak nak tak boleh. Tak ada. I can feel even though I do even
dia macam tak, chill-chill dia, chill, dia bukannya macam lagu yang perlu ada satu chorus yang macam wooo macam tu kan. Cantik baju dia ni. Taeyeon 33 dah 2 tahun. Aku 26. Oh, kita dengan aku je. Ha? Dengan aku je sayang kita. Ah, kan 25 kot. Aku pada bagi abang-abang tu. Lawa apa tu? Aku masih tak dapat lagi. Kenapa dia tak boleh mencintai aku dari tadi? Dia bukan, dia tak, dia bukan kenapa Masya. Dia just nak meluahkan perasaan dia je. Okay, aku dah keluarkan teori konspirasi aku. Okay, macam dia apa? Aku nak fokus ni jauh. What's your conspiracy theory about this video? No, about I don't have any conspiracy. Lawak. Menari dekat bulan lah. Make it easy, betul. Make it easy. Kalau dah keluar tu, tutup pintu. Make it easy, okay? Tu nak pilih siapa tu? Dah keluar tutup pintu tu. Kat ni ada seorang makhluk berjambal. Makhluk berjambal, that's right. Oh, dia yang handle kan. Tak cukup tinggi ke sebenarnya? Dia boleh go tinggi. Mungkin dia dah dekat bulan. Dia dah terlalu tinggi. Dia gayat. I envy you. Cakap E-N-V-Y kan? Oh, nice. Tak tahulah nak cakap apa. Tapi punya lagu dia vibe dia macam tu lah. Macam dekat jadi cozy, macam tu warm. Tapi kan lagu Taeyeon sebelum ni kan? Ha. Dia memang suka buat macam short form ni tu lah. Sebelum ni ada satu tajuk lagu dia, tajuk dia You Are. Dia macam You Are tapi tajuk dia You dengan R. You, so ni I and You. Dah kita punya anggapan lah, lagu ni dia macam style macam cozy-cozy, chill-chill yang macam nampak macam kayangan, kaya-kaya tu kan. Tapi dia bukannya macam yang ada chorus dia macam, oh sedap saya lagu ni dah. Tapi dia the whole song tu memang dah sedap. Betul ha. Ha, dia macam chill, relax, macam tu lah. Okay, so that's it lah our reaction untuk lagu Taeyeon, I Envy You. Cik, awal tadi aku cakap Invo. Invo lagi nak. Sorry, tajuk lagu dia I Envy You. Okay, that's it our reaction untuk I Envy You. If you guys enjoy this video, don't forget to like, comment down below and subscribe us, okay? Turn on notification bell so you guys won't miss our videos in the future. That's it from us, see you guys next videos. Bye-bye.